Perlumbaan dalam pelaburan ekonomi ruang angkasa lepas telah berlaku berpuluh tahun dahulu kerana manusia melihat penerokaan ini sebagai tanggungjawab dalam memastikan kita dapat mencapai teknologi yang lebih canggih. Kini, banyak negara sudah mempunyai kepakaran di dalam teknologi ruang angkasa, termasuklah Malaysia. Jadi, kali ini kami ingin membawa anda melihat perjalanan menarik manusia ke angkasa lepas dan juga ledakan ekonomi yang terhasil daripada industri ini. Sebenarnya, manusia telah tertarik dengan angkasa lepas sejak beribu tahun. Mereka menggunakan planet dan bintang sebagai navigasi dan penerokaan saintifik mengenai alam semesta. Secara jelas, industri ruang angkasa akan bergerak sangat pantas di dalam beberapa dekad yang akan datang. Yang pasti, untuk 60 tahun ke belakang ini, manusia telah pun membuat penerokaan terhadap angkasa lepas. Sebelum itu, lebih baik kita melihat sedikit sejarah angkasa lepas yang telah berlaku. Sejarah bermula pada tahun 1957, di mana negara Soviet telah melancarkan satelit pertama di dunia ke angkasa lepas. Pada tahun 1961, negara Soviet sekali lagi menggemparkan dunia dengan menghantar manusia pertama ke angkasa lepas dan seterusnya manusia pertama berjalan di angkasa pada tahun 1965. Neil Armstrong daripada Amerika Syarikat telah menjadi manusia pertama berada dan berjalan di bulan pada tahun 1969. Pada tahun 1998, Rusia dan Amerika Syarikat telah bekerjasama dalam industri ini dengan permulaan pembinaan Stesen Angkasa Lepas Antarabangsa atau ISS. Malaysia pula berjaya menghantar angkasawan pertamanya pada tahun 2007 iaitu Datuk Dr. Sheikh Muzaffar. Bermula dari detik inilah industri angkasa lepas mula mendapat perhatian di seluruh dunia dan menarik ramai pihak dalam membuat kajian. Jika dilihat di dalam graf ini, pada tahun 2015, sebanyak $334 bilion telah digunakan dalam industri ini dan meningkat kepada $369 bilion pada tahun ini. Seterusnya, meningkat kepada $459 bilion pada tahun 2025. Untuk tahun 2030, $600 bilion. Tahun 2035, $798 bilion. Dan seterusnya mencecah $1.053 trilion pada tahun 2040. Mungkin ramai yang tidak memahami kenapa satelit dihantar ke angkasa lepas. Sebenarnya, terdapat empat teknologi utama kenapa manusia menghantar satelit ke angkasa, iaitu pertama, IoT ataupun Internet of Things. Kedua, 5G. Ketiga, broadband internet. Dan keempat, big data. Terdapat dua cara teknologi ini dihantar ke angkasa lepas, iaitu dengan cara reusable rocket dan satelit berteknologi tinggi. Reusable rocket atau roket boleh diguna semula adalah lebih murah dalam kos pengembaraan ke angkasa lepas, manakala satelit canggih lebih kepada kos penghasilan yang murah dan juga kelebihan di dalam liputan yang lebih luas. Teknologi yang dibangunkan ini telah memberi impak yang besar terhadap tiga sektor utama, iaitu produk dan perkhidmatan sebanyak 55%, infrastruktur 25% serta kerajaan 20%. Masa depan ekonomi ruang angkasa. Angkasa lepas telah menjadi tempat pelancongan yang baru. Jika mengikut data yang dikeluarkan, sehingga Julai 2019, 560 orang telah berjaya ke ruang angkasa, di mana 8 orang daripadanya adalah pelancong. Pada tahun 2001, Dennis Tito merupakan pelancong angkasa lepas yang pertama di dunia dan beliau menghabiskan sekitar $20 juta untuk melakukan misi ini. Pada tahun ini, pakar menjangkakan tiket kapal angkasa bernilai sekitar $250,000 untuk ke angkasa lepas selama 90 minit. Ketenteraan dinaik taraf. Semua negara akan berbelanja besar dalam memastikan sempadannya kekal selamat. Ia juga termasuklah ancaman daripada ruang angkasa seperti asteroid dan apa jua objek dari angkasa lepas. Amerika Syarikat dan China adalah dua negara yang berbelanja sangat besar dalam industri ini, iaitu masing-masing dengan 36% dan 14%, menjadikannya separuh daripada jumlah keseluruhan. Ruang angkasa yang lebih dalam. Ramai pakar beranggapan bahawa bumi semakin kekurangan sumber penting dan menjangkakan sumber ini akan kehabisan dalam tempoh beberapa dekad lagi.
Dalam perkembangan populasi dunia yang semakin berkembang, manusia mula melihat sumber-sumber baru yang diperlukan lebih jauh lagi. Sebagai contoh, asteroid yang bersaiz paling kecil mampu mengandungi sumber yang sangat bernilai seperti platinum. Ia dianggarkan bernilai 20 hingga 50 bilion US dollar. Kesimpulannya, dengan semua yang kita lihat tadi, adakah industri angkasa lepas boleh memberikan kita teknologi yang baru di samping menjadikan industri ini menjana trilion US dollar? Jika dilihat perkembangannya, banyak syarikat-syarikat baru yang mula melabur berbilion dolar dalam menggerakkan industri ini menjadi lebih jauh. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.